Maka orang Melayu bangkit dan menentang Malayan Union. Ha, ingat tak? Ha? Raja-raja Melayu -raja telah dihilangkan kuasanya. Telah dijatuhkan kuasanya dan raja hanya berkuasa terhadap dua benda je. Ha, yang saya panggil dua A. Iaitu Assalamualaikum. ada bersama dengan saya lagi Sehi Roszi. Let history teach you history. Jadi untuk video kali ini kita berada pada bab yang ketiga tingkatan lima iaitu berkaitan dengan raja perlembagaan dan demokrasi berparlimen. Jadi first of all kita kena tahu dahulu apa itu raja perlembagaan dan demokrasi berparlimen. Raja perlembagaan dan demokrasi berparlimen ini adalah sistem pemerintahan yang digunakan pakai di negara kedaulatan Malaysia. Jadi dekat setiap negara di dunia dia ada pelbagai sistem pemerintahan dan berbagai macam-macam jenis. Ah ha, bermacam-macam jenis sistem pemerintahan yang ada dekat dunia ni. Dan dekat Malaysia kita menggunakan raja perlembagaan dan demokrasi berparlimen. Ada dua sistem pemerintahan dekat situ. Alright. Jadi apa yang kita nak fokuskan dalam video kita pada hari ini adalah kita nak pergi kepada subtopik 3.2 iaitu tentang Majlis Raja-Raja Melayu. Jadi apa sebenarnya Majlis Raja-Raja Melayu ini? Alright. Jadi Majlis Raja-Raja atau institusi Raja-Raja ni dalam bahasa mudahnya kita boleh panggil dia adalah sebuah persidangan. Alright, dia adalah persidangan yang mengumpulkan semua orang raja yang ada di Malaysia. Ha, jadi kat Malaysia ke kita ada 9 orang raja kan? Jadi 9 orang raja ni mereka ada kita panggil sebagai satu persidangan aa, satu institusi yang ditubuhkan untuk mereka berbincang sesama mereka Alright, tentang beberapa perkara dalam negara kita berkaitan dengan pemerintahan. Ah ha, dan majderaja-raja ni dia ada fungsi-fungsi dia yang tertentu dalam sistem pemerintahan kita. Ah, ha, okey, jadi pada peringkat awal ini kita nak belajar apa? Kita nak belajar tentang bagaimanakah perkembangan sistem majeraja raja dalam negara kita dan bila first time kita menubuhkan majeraja raja kita. Ha, adakah majeraja raja ni ditubuhkan selepas merdeka atau sebelum merdeka? Ah ha, dan apakah perbezaan setiap perkembangan sistem majlis-raja-raja ni Adakah uh, majlis-raja-raja yang paling awal dia sama macam majlis-raja-raja yang ada pada hari ini ha, okay? Itu yang kita nak tengok pada video kali ini Jadi kita tengok yang pertama dahulu Orang kata majlis-raja-raja yang paling first sekali yang kita tubuhkan Kita gelar dia sebagai durbar Jadi durbar ini adalah persidangan Raja-raja yang paling awal sekali dalam negara kita Yang mengumpulkan uh, semua raja-raja yang ada dalam Negeri-negeri Melayu Bersekutu. Ha, masih ingat lagi pentadbiran Negeri-negeri Melayu Bersekutu yang kau belajar masa tingkatan 3. Ha, yang mana ada 4 negeri. Alright, dalam Negeri-negeri Melayu Bersekutu iaitu kita ada Pahang, Perak, Negeri Sembilan dan juga a uh, Pahang, Perak, Negeri Sembilan dan juga Selangor. Ha. Ada 4 pentadbiran atau tempat raja yang digampungkan dalam satu pentadbiran Negeri-negeri Melayu Bersekutu. Jadi Empat orang raja ni mereka ada satu persidangan, satu persidangan institusi yang ditubuhkan oleh British untuk mereka berbincang tentang hal-hal pentadbiran dengan British. So maksudnya apa? Maksudnya pada waktu ini kan kita masih lagi di bawah penjajahan, ini masih lagi di bawah penjajahan British. Jadi kalau contoh empat orang raja ni ada ada perkara ataupun isu-isu uh, yang nak dibangkitkan berkaitan dengan pentadbiran British, mereka akan minta British, ok kita buat durbar. Kita buat persidangan, ah uh, bincanglah apa-apa isu, isu tak puas hati ke, nak penambahbaikan ke dalam pentadbiran. Jadi British akan bersama-sama dengan raja ni akan berbincang apa apa isu-isu dan cadangan-cadangan yang da yang nak diberikan oleh raja dalam persidangan ini. Jadi semua hal, -hal pentadbiran akan dibincangkan oleh empat orang raja bersama dengan British. Ha, dan bila kita buat persidangan ini, siapa je yang akan join? Ada pesuruh jaya British sebagai dia punya pengerusi, empat orang raja daripada negeri-negeri Melayu Sekutu, empat orang resident empat orang resident ni masa form 3 kamu dah pernah belajar mereka adalah penasihat-penasihat raja jadi kalau ada empat orang raja setiap raja dia akan ada penasihat-penasihat British daripada keempat-empat negeri dan kita ada seorang setiausaha negeri-negeri Melayu bersekutuan Mereka akan berbincang isu-isu pentadbiran British bersama dengan raja. Ah ha, jadi itu adalah pentadbiran ataupun itu adalah uh, institusi majlis-majlis raja yang paling first sekali dan sebenarnya masa fontri kamu dah belajar sedikit dah pada bab yang ketiga tingkatan 3 dan bab yang kelapan tingkatan 3. Kalau kamu masih ingatlah. Kalau tak ingat tak apa. Ha. Okey, yang kedua pula <coughs> adalah Majlis Sultan Sultan. Jadi Majlis Sultan Sultan ni ditubuhkan ataupun dia ada perkembangan yang seterusnya, dia ditubuhkan ketika penubuhan Malayan Union. Ah ha, masih ingat lagi Malayan Union kita belajar pada tingkatan 4. Jadi Majlis Sultan Sultan ni juga nama lain ni kita bagi sebagai Council of Sultans. Okey, yang mana peranannya pula pada waktu ini hanya membincangkan undang-undang agama dan juga menasihati gabenor. Kalau ni bincang pentadbiran biran? Ini hanya membincangkan undang-undang agama. Sekejap sir, kenapa hanya membincangkan undang-undang agama? Ah, alright. Kalau kamu masih ingat lagi ketika Malayan Union, apa yang berlaku kepada raja-raja Melayu? ha, yang menyebabkan orang Melayu bangkit dan menentang Malayan Union. Ha, ingat tak? Ha? Raja-raja Melayu telah dihilangkan kuasanya. Telah dijatuhkan kuasanya dan raja hanya berkuasa terhadap dua benda je. Ha, yang saya panggil dua A. Iaitu adat dan juga agama. Ha, jadi adat dan agama ini dah dibincangkan dalam majlis dan sultan, sultan ini. Ha, namun begitu... Alright, Majlis Tuan sultan, sultan ini tidak pernah dilaksanakan Dia hanyalah sebuah rancangan Impian di siang hari gitu Aha, kenapa saya kata tidak pernah ditubuhkan? Sebab even Malayan Union pun hanya bertahan di 2 tahun saja. Disebabkan reaksi penentangan daripada orang-orang Melayu. Jadi belum sempat nak buat Mel Majlis Sultan Sultan, tiba eh Malayan Union dah tak ada dah. Ha, jadi tidak pernah diwujudkan sebab Malayan Union ditentang oleh raja dan orang Melayu. Yang ni kamu dah pelajar pada bab yang keempat dan bab yang ke bab yang keempat ke tingkatan 4. Ah ha, masa tingkatan 4 lah. Alright. Ha, jadi, itulah Majlis Sultan Sultan. Tapi, kita belajar juga sebab dia pernah menjadi perancangan. Sebuah Majlis Raja-Raja yang nak ditubuhkan dalam negara kita. Cuma, dia tidak kesampaian. Sebab Malayan Union gagal. Ha. Seterusnya adalah kita ada Majlis Raja-Raja Melayu 1948. Ha, yang ini ditubuhkan selepas penubuhan PTM 1940-48. Lah, <coughs> yang mana pada waktu ini, apa perbezaan dia dengan Majlis Sultan Sultan adalah Majlis Raja Raja pada waktu ini dia lebih better Dia lebih bagus Sebab apa? Sebab Raja atau MRR tu Majlis Raja Raja eh Dikembalikan kuasanya ha, Kalau kat sini kan Raja tak ada kuasa tau Pada waktu ini Raja dikembalikan semula kuasa ha, Sebab apa? Sebab kan dah mengalami penentangan dekat sini oleh orang Melayu Jadi British kena kembalikan kuasa Majlis Raja Raja Alright? Jadi apa bukti yang menunjukkan raja ni dah ada kuasa? Yang pertama adalah Majlis Raja-Raja ni tidak lagi dipengerusikan oleh British. Maksudnya sebarang persidangan Majlis Raja-Raja hanya dipengerusikan oleh sembilan raja je. British not allowed untuk ada dalam persidangan ni. Itu yang pertama. Yang kedua adalah dalam Majlis Raja-Raja juga, raja-raja juga dia ada satu jawatan diwujudkan kita panggil sebagai jawatan penyimpan cop mohor raja-raja. Ha, jadi penyimpan cop mohor raja-raja ni adalah tugasnya menyimpan cop mohor raja. Ah ha, jadi majderaja-raja ini adalah satu cop yang menandakan ke ke kekuatan dan ke kekuasaan mereka sebagai raja Melayu. Ah ha, nanti dalam video seterusnya kita akan tengok apa fungsi dan bila kita guna cop mohor ini. Ah ha, dan ada seseorang, ada seorang ha, individu yang dipertanggungjawabkan untuk menjaga cop mohor ini. Ah ha, yang mana sebenarnya kita jumpa dengan penyimpan cop mohor ni setiap tahun tiga kali sekali. Tiga kali setahun kita jumpa. Ha, ah, siapa yang tahu bila kita jumpa penyimpan cok mohor ni, ha, ah, korang boleh komen dekat ruangan komen. Setiap tahun kita akan jumpa tiga kali dalam TV. Ha, ah, itu adalah penyimpan cok mohor. Raja-raja Melayu. Okay? Yang ketiga adalah majlis raja-raja juga dia berhak untuk mendapatkan penerangan tentang undang-undang yang digubal oleh pesuruh jaya tinggi Brit British. Maksudnya, walaupun pada waktu ini, yang membuat undang-undang adalah British, namun, Maja Raja-Raja berhak nak tahu. Okey, British buat undang-undang apa? Ha, aku nak tahu. Ha, terangkan, one by one. Korang buat undang-undang apa? Ha, Raja kena tahu. Raja ada berhak untuk tahu every single thing yang British buat dalam negara kita. Ha, walaupun walaupun orang kata undang-undang itu digubal oleh, oleh pesuruh jaya tinggi ataupun oleh British. Ha, jadi, itu adalah Maja Raja-Raja pada tahun 1948. Selepas itu kita rombak lagi atau kita buat penambahbaikan selepas merdeka. Selepas merdeka Majlis Raja-Raja, masa lagi ada. Namun begitu, tidak ada banyak perubahan sangat daripada Majlis Raja-Raja 48 sampailah Majlis Raja-Raja 1957. Yang berbezanya adalah apa? Kalau aku tengok kat sini, peranan Majlis Raja-Raja masih kekal, namun keahliannya berubah. Sebab apa? Sebab ahli Majlis Raja-Raja dah bertambah. Sebab sebelum ni kita hanya ada 9 orang raja Melayu Tapi sekarang kita add on Ada beberapa orang kita individu yang dimasukkan ke dalam majlis raja-raja Dan siapakah individu tersebut adalah Mereka adalah yang di Pertuan Negeri Ketua negeri bagi negeri-negeri yang tak ada raja Contoh, apakah negeri-negeri yang tak ada raja? Pulau Pinang, Melaka, Sabah dengan Sarawak jadi bila empat negeri tak ada raja, jadi kena ada individu atau jawatan yang diwujudkan untuk menjadi ketua negeri seumpama mereka ni memegang jawatan sultan di empat negeri tersebut. Tapi mereka bukan sultan. Mereka adalah individu atau rakyat biasa yang dilantik untuk menjalankan kerja-kerja sultan di negeri yang tak ada sultan. Dan mereka ni kita bagi sebagai ketua negeri. Sebab kalau dekat negeri yang ada sultan, ketua negeri dia adalah sultan. Jadi kalau dekat negeri yang tak ada sultan, ketua negeri dia adalah yang dipertua negeri. Atau kita panggil YDPN. Daripada tahun 1957, kita telah melantik ataupun men... Aa, membawa masuk dua YBPN untuk menyertai majlis raja-raja iaitu yang di Pertuan Negeri Pulau Pinang dan yang di Pertuan Negeri Sabah. Eh yang di Pertuan Negeri Melaka, maaf. Dan selepas pembentukan Malaysia pada tahun 1963 kita jemput yang di Pertuan Negeri Sabah dan juga yang di Pertuan Negeri Sarawak juga untuk memasuki atau menyertai persidangan majlis raja-raja. Namun begitu, okay, walaupun mereka merupakan ahli kepada majlis raja-raja, tidak semua persidangan atau mesyuarat mereka akan sertai Contohnya, kalau persidangan itu tidak melibatkan yang di Pertuan Negeri, mereka takkan join Contoh perkara-perkara berkaitan dengan pemilihan YDPA dengan timbalan YDPA Bila kita nak memilih yang di Pertuan Agong atau timbalan yang di Pertuan Agong Empat daripada mereka ini tidak akan hadir Sebab apa? Sebab pemilihan YDPA kita buat dalam kalangan sembilan orang Raja Melayu Dan mereka merupakan rakyat biasa, bukan raja-raja Jadi mereka tidak ada mereka tidak ada dalam pemilihan majlis raja-raja Jadi kenapa mereka kena join ha, ah, Jadi kat sebelah kita akan tengok Yang empat orang uh, yang di Pertuan Negeri Tidak akan join sebarang persidangan majlis raja Persidangan berkaitan dengan Mesyuarat pemilihan YDPA dan timbalan YDPA Dan itu adalah empat majlis raja-raja Yang ada dalam negara kita Throughout our history Daripada Durbar, lepas tu kita tukar kepada Misal Sultan, tapi tak pernah buat Lepas tu kita ada Majlis Raja-Raja Melayu 1948, and then Kita ada Majlis Raja-Raja Selepas Merdeka Yang mana Majlis Raja-Raja Selepas Merdeka Inilah yang masih kekal Sampai ke hari ini, alright ha, Jadi itu saja Untuk video kali ini berkaitan dengan Institusi Majlis Raja-Raja Saya harap kamu dapat sesuatu daripada kelas saya pada hari ini InsyaAllah, jangan lupa komen Alright, saya akan update video-video yang akan datang Jadi kalau korang nak video-video ataupun any topics yang korang nak Yang masih korang tak faham, yang masih korang belum kuasai Korang boleh komen di ruangan komen Jangan lupa untuk follow social media-social media saya yang lain Contohnya macam TikTok dan juga Instagram Korang search je nama yang sama Di semua platform media, media sosial Saya menggunakan platform yang sama Iaitu Histrozi H-I-S-T-R-O-Z-I Dan jangan lupa follow dan siapa yang tengok video saya ni yang belum tekan subscribe tolong tekan subscribe dahulu alright so itu saja daripada saya wabillahi taufik wa hidayah wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan jangan lupa let his rosy teach you history bye